Pengumuman rasmi mengenai pertambahan kuota haji oleh Kerajaan Arab Saudi dijangka dibuat sekitar Ramadan ini. Ketika memaklumkan perkara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri berkata, tempoh itu dilihat sesuai dengan mengambil kira semua aspek termasuk kesihatan dan keselamatan. Pada masa sama, persediaan awal akan dilakukan tabung haji TH bagi memastikan kelancaran jemaah Malaysia melaksanakan ibadah. Kalau kita kira bulan Syawal tu dipanggil musim haji dah. Jadi kalau bulan Syawal tu musim haji, biasanya jarang orang akan masa dengan jumlah yang ramai untuk nak settle. Biasanya macam tu. Walau macam mana pun kita tunggulah. Kita tunggu mereka mengambil perkiraan yang amat banyak melihat dari segi terutamanya kesihatan, keamanan, keselamatan yang menjadi agenda utama untuk maslahat bukan sekadar tempat tapi jemaah-jemaah haji itu sendiri. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penyerahan sumbangan komputer riba kepada pelajar asnaf Universiti Teknologi Malaysia UTM Perak di Ipoh. Sebelum ini, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan Kerajaan Arab Saudi bersetuju memberikan tambahan 10,000 kuota rasmi haji untuk jemaah Malaysia dan perkara itu dipersetujui Putera Mahkota Arab Saudi Muhammad Salman Abdul Aziz Al Saud dalam pertemuan di Riyadh.